Yosua bab 9. Apabila berita itu sampai kepada semua raja yang tinggal di sebelah tebing barat sungai Yordan, di pergunungan, di dataran rendah, dan di sepanjang pesisir laut besar sampai ke seberang Lebanon, yaitu raja Bani Het, Bani Amori, Bani Kanaan, Bani Feris, Bani Hewi, dan Bani Yebus. Bergabunglah mereka serentak dan bersatu hati untuk berperang melawan Yosua serta orang Israel. Akan tetapi, apabila penduduk Gibeon mendengar apa yang dilakukan Yosua terhadap Yeriko dan Ai, mereka pun bermuslihat menggunakan tipu hela. Mereka berpura-pura menjadi orang utusan yang membawa sekawanan keldai yang dimuatkan dengan karung usang serta kantung kulit bekas simpanan air anggur yang koyak dan bertampal-tampal. Kaki mereka bersarungkan kasut buruk yang juga bertampal-tampal, dan pakaian mereka juga lusuh. Segala bekalan roti mereka pun kering lagi keras. Lalu pergilah mereka menemui Yosua di perkemahan di Gilgal. Kata mereka kepadanya dan kepada orang Israel, "Kami datang dari negeri yang jauh. Sekarang ikatlah perjanjian dengan kami." Tetapi orang Israel berkata kepada orang Hewi itu, "Jangan-jangan kamu tinggal dekat kami. Bagaimanakah kami dapat mengikat perjanjian dengan kamu?" Kata mereka kepada Yosua, "Kami ini hamba-hambamu." Tanya Yosua kepada mereka, "Siapakah kamu ini dan dari manakah kamu datang?" Jawab mereka kepadanya, "Hamba-hambamu ini datang dari negeri yang amat jauh atas sebab nama Tuhan Allahmu. Kami telah mendengar kemasyhurannya, semua yang dilakukannya di Mesir, dan semua yang dilakukannya terhadap kedua-dua raja Bani Amori di seberang sungai Yordan, yaitu Sihon, raja Hesbon, serta Og, raja Basan, yang tinggal di Astarot. Oleh sebab itu, para tua-tua kami dan seluruh penduduk negeri kami berkata kepada kami, 'Ambillah bekal untuk perjalanan dan pergilah menemui mereka. Katakanlah kepada mereka, kami ini hamba-hambamu. Sekarang ikatlah perjanjian dengan kami. Roti kami ini masih panas ketika kami ambil sebagai bekal dari rumah pada hari kami bertolak untuk menemui Tuhan. Sekarang lihatlah, sudah kering dan lapuk. Kantung-kantung kulit bekas simpanan air anggur ini pun masih baru ketika kami isikan. Lihatlah, sekarang sudah koyak-koyak. Pakaian dan kasut kami ini menjadi lusuh akibat perjalanan yang amat jauh.' Maka orang Israel mengambil bekal orang itu, tetapi mereka tidak menanyakan petunjuk Tuhan. Kemudian Yosua berdamai dengan mereka itu dan mengikat perjanjian dengan mereka untuk membiarkan mereka hidup. Para pemimpin umat pun bersumpah kepada mereka. Selang 3 hari setelah mengikat perjanjian dengan kumpulan orang itu, mereka mendapat tahu bahwa orang itu jiran mereka dan tinggal berdekatan dengan mereka. Orang Israel pun berangkat. Lalu pada hari ketiga mereka sampai di kota-kota kumpulan orang itu, yaitu Gibeon, Kefira, Beerot, dan Kiryat Yearim. Orang Israel tidak menyerang orang itu karena para pemimpin umat telah bersumpah kepada orang itu demi Tuhan Allah Israel. Maka bersungut-sungutlah seluruh umat itu terhadap para pemimpin mereka. Kata para pemimpin kepada seluruh umat, "Kami telah bersumpah kepada orang itu demi Tuhan Allah Israel, dan sekarang kita tidak dapat mengusik mereka. Inilah yang akan kita lakukan terhadap mereka. Kita akan membiarkan mereka hidup, supaya jangan kita ditimpa murka karena sumpah yang telah kita ucapkan terhadap mereka." Kata para pemimpin kepada mereka, "Biarkan mereka hidup." Maka orang itu dijadikan pembelah kayu dan penimba air bagi seluruh umat, seperti yang ditentukan para pemimpin mengenai mereka. Yosua memanggil semua orang itu dan berkata kepada mereka, "Mengapa kamu memperdaya kami dengan berkata, 'Kami ini tinggal amat jauh daripada kamu,' padahal kamu tinggal dekat dengan kami? Sekarang terkutuklah kamu. Orangmu tidak akan putus-putusnya menjadi hamba, pembelah kayu
dan penimba air bagi rumah Allahku. Jawab mereka kepada Yosua, Kerana para hamba-Mu ini telah diberitahukan dengan sungguh-sungguh bahwa Tuhan, Allah-Mu, telah memerintahkan Musa, hamba-Nya, untuk memberikan kepadamu seluruh negeri ini dan untuk memusnahkan seluruh penduduk negeri ini dari hadapan-Mu. Kami sangat takut kehilangan nyawa kami kerana kamu, sehingga kami melakukan hal ini. Sekarang, sesungguhnya kami ini ada dalam kekuasaan Tuhan. Perlakukanlah kami sebagaimana Tuhan pandang baik dan benar. Demikianlah dia memperlakukan mereka dan melepaskan mereka daripada tangan orang Israel, sehingga mereka tidak dibunuh. Pada hari itu, Yosua menjadikan mereka pembelah kayu, serta penimba air bagi umat dan bagi mazbah Tuhan di tempat yang akan dipilihnya. Dan hal itu berterusan sampai hari ini. Yosua bab 10. Apabila terdengar oleh Adoni-Zedek, Raja Yerusalem, bagaimana Yosua menawan Ai dan menumpasnya lalu memperlakukan Ai dan rajanya sebagaimana diperlakukan ke atas Yeriko dan rajanya, dan betapa penduduk Gibeon telah mengadakan perjanjian damai dengan Israel dan tinggal dalam kalangan mereka, maka sangat ketakutanlah mereka, memandangkan Gibeon sebuah kota raya besar, seperti salah sebuah kota raya di raja. Apatah lagi, kota itu lebih besar daripada Ai, dan semua orangnya pahlawan belaka. Maka Adoni-Zedek, Raja Yerusalem, mengutus orang kepada Hoham, Raja Hebron, kepada Piream, Raja Yarmut, kepada Yafia, Raja Lakis, dan kepada Debir, Raja Eglon, dengan pesan, Datanglah kemari dan bantulah aku. Mari kita serang Gibeon yang telah mengadakan perjanjian damai dengan Yosua dan orang Israel. Lalu berkumpullah kelima-lima orang Raja Amori itu, yaitu Raja Yerusalem, Raja Hebron, Raja Yarmut, Raja Lakis, dan Raja Eglon, dan bala tentera mereka juga berkumpul dan bergerak maju bersama-sama. Mereka berkemah mengepung Gibeon dan berperang melawannya. Maka rakyat Gibeon mengutus orang kepada Yosua ke perkemahannya di Gilgal dengan pesan, Janganlah Tuhan biarkan hamba-hamba-Mu ini. Datanglah dengan segera. Selamatkanlah kami dan bantulah kami, kerana semua raja Bani Amori yang tinggal di pergunungan kini bergabung untuk menyerang kami. Maka majulah Yosua dari Gilgal bersama-sama seluruh pasukan perang, termasuk para pahlawannya yang gagah perkasa. Tuhan berfirman kepada Yosua, Jangan takut kepada mereka, kerana aku telah menyerahkan mereka ke dalam tanganmu. Tiada seorang pun daripada mereka yang mampu bertahan di hadapanmu. Setelah bergerak maju dari Gilgal semalam-malaman, Yosua mendatangi mereka secara tiba-tiba. Tuhan menyebabkan Bani Amori berasa amat cemas di hadapan orang Israel, sehingga mereka ditumpaskan dengan kekalahan yang sebegitu besar di Gibeon. Orang Israel mengejar mereka ke arah genting Bet-Horon dan menumpurkan mereka sampai ke Azeka dan Makeda. Sewaktu Bani Amori itu melarikan diri dari hadapan orang Israel di lereng Bet-Horon, Tuhan menghujani mereka dengan batu-batu besar dari langit sampai ke Azeka sehingga mereka mati. Lebih ramai orang yang mati kerana hujan batu itu daripada yang ditewaskan orang Israel dengan pedang. Pada hari Tuhan menyerahkan Bani Amori itu kepada orang Israel, berdoalah Yosua kepada Tuhan. Lalu di hadapan mata orang Israel, dia berkata, Wahai matahari, berhentilah engkau di atas Gibeon, dan engkau, wahai bulan, di atas lembah Ayalon. Maka matahari pun berhenti dan bulan pun tertahan, sampai bangsa itu menuntut balas terhadap musuh-musuh mereka. Bukankah hal itu tertulis dalam kitab Yasar? Sehari suntuk, matahari tertahan di tengah-tengah langit dan tidak cepat-cepat terbenam. Belum pernah ada hari seperti itu, sebelum ataupun sesudahnya, bahwa Tuhan mendengar permohonan seorang manusia sedemikian, kerana Tuhan berperang demi orang Israel.
Kemudian, kembalilah Yosua beserta semua orang Israel ke perkemahan di Gilgal. Kelima-lima orang raja itu melarikan diri dan bersembunyi dalam gua di Makeda. Lalu kepada Yosua dikabarkan demikian. Kelima-lima orang raja itu telah ditemukan bersembunyi dalam sebuah gua di Makeda. Kata Yosua, Gulingkanlah batu-batu besar ke mulut gua itu dan tempatkanlah beberapa orang di sana untuk berkawal. Tetapi kamu jangan berhenti. Kejarlah musuh-musuhmu dan hapuskanlah barisan belakang mereka. Jangan biarkan mereka masuk ke dalam kota-kota mereka, kerana Tuhan, Allahmu, telah menyerahkan mereka ke dalam tanganmu. Yosua dan orang Israel hampir-hampir selesai memusnahkan Bani Amore itu sama sekali. Namun ada beberapa orang daripada mereka yang dapat menyelamatkan diri mereka lalu masuk ke kota-kota berkubu. Setelah itu, barulah seluruh umat itu kembali dengan selamat kepada Yosua di perkemahan di Makeda, dan tiada sesiapa pun lagi yang berani mengancam orang Israel. Kemudian Yosua berkata, Bukalah mulut gua itu dan bawalah kelima-lima orang raja itu kepadaku dari dalam gua. Mereka pun berbuat demikian dan membawa kepadanya 5 orang itu dari dalam gua, yaitu Raja Yerusalem, Raja Hebron, Raja Yarmut, Raja Lakis dan Raja Eglon. Setelah raja-raja itu dibawa kepada Yosua, Yosua memanggil semua orang Israel dan berkata kepada para ketua pejuang yang pergi bersama-samanya, Kemarilah, pijaklah kakimu di atas batang leher raja-raja ini. Mereka pun datang dan memijak batang leher raja-raja itu. Kata Yosua kepada mereka, Jangan gentar dan jangan kecut hati. Kuatkanlah dan mantapkanlah hatimu, kerana demikianlah Tuhan akan memperlakukan semua musuhmu yang akan kamu perangi. Setelah itu, Yosua membunuh kelima-limanya, lantas menggantung mereka pada 5 batang pokok, dan mereka tergantung pada pokok-pokok itu sehingga petang. Pada waktu matahari terbenam, atas perintah Yosua, jenazah mereka diturunkan dari atas pokok-pokok itu, lalu dicampakkan ke dalam gua tempat mereka bersembunyi. Setelah itu, di mulut gua diletakkan batu-batu besar yang masih ada sampai hari ini juga. Pada hari itu, Yosua menawan Makeda dan menumpaskan penduduk kota itu dan juga rajanya dengan mata pedang. Dia memusnahkan kota itu dan setiap jiwa yang ada di dalamnya. Tiada seorang pun ditinggalkannya hidup. Raja Makeda diperlakukannya sebagaimana dia memperlakukan Raja Yeriko. Yosua beserta semua orang Israel berjalan terus dari Makeda ke Libna, lalu berperang melawan Libna. Kota itu juga beserta rajanya diserahkan Tuhan ke dalam tangan orang Israel. Yosua memusnahkan penduduknya dan setiap jiwa yang ada di dalamnya dengan mata pedang. Tiada seorang pun ditinggalkannya hidup. Dia memperlakukan rajanya seperti dia memperlakukan Raja Yeriko. Kemudian Yosua berjalan terus bersama-sama orang Israel dari Libna ke Lakis, lalu berkemah mengepung kota itu dan memeranginya. Tuhan menyerahkan Lakis ke dalam tangan orang Israel, dan Yosua menawan kota itu pada hari kedua. Dia memusnahkan penduduknya dan setiap jiwa yang ada di dalamnya dengan mata pedang, seperti semua yang dilakukannya terhadap Libna. Pada waktu itu Horam, Raja Gezer, maju untuk membantu Lakis, tetapi Yosua mengalahkannya serta rakyatnya. Tiada seorang pun dibiarkannya hidup. Yosua berjalan terus berserta semua orang Israel dari Lakis ke Eglon, lalu berkemah mengepung kota itu dan berperang melawannya. Mereka menawan kota itu pada hari itu juga dan menumpaskan penduduknya dengan mata pedang. Setiap jiwa yang ada di dalamnya ditumpasnya pada hari itu, seperti semua yang dilakukannya terhadap Lakis. Kemudian Yosua bergerak maju beserta semua orang Israel dari Eglon ke Hebron, lalu berperang melawannya. Mereka menawan negeri itu dan menumpaskan penduduknya, rajanya, segala kotanya, dan setiap jiwa yang ada di dalamnya dengan mata pedang. Tiada seorang pun dibiarkannya hidup, seperti semua yang dilakukannya terhadap Eglon,
ketika dia menumpaskan kota itu dan setiap jiwa yang ada di dalamnya. Kemudian Yosua beserta semua orang Israel berbalik ke Debir dan berperang melawannya. Dia menawan negeri itu beserta rajanya dan segala kotanya. Semuanya ditumpaskannya dengan mata pedang, begitu jugalah setiap jiwa yang ada di dalamnya. Tiada seorang pun dibiarkannya hidup. Seperti dia memperlakukan Hebron, juga Libna dan rajanya, demikianlah dia memperlakukan Debir dan rajanya. Demikianlah Yosua mengalahkan seluruh negeri itu. Pergunungan, tanah Negeb, dataran rendah, lereng-lereng gunung beserta semua raja mereka. Tiada seorang pun dibiarkannya hidup, melainkan ditumpasnya semua yang bernafas, seperti yang diperintahkan Tuhan, Allah Israel. Yosua mengalahkan mereka dari Kades Barnea sampai ke Gaza, juga seluruh tanah Goshen sampai ke Gibeon. Semua raja itu beserta negeri mereka ditawan Yosua sekaligus, kerana Tuhan, Allah Israel, berperang bagi pihak orang Israel. Kemudian kembalilah Yosua beserta semua orang Israel ke perkemahan di Gilgal. Yosua bab 11. Apabila Yabin, Raja Hazor, mendengar berita itu, diutusnya orang kepada Yobab, Raja Madon, kepada Raja Simron, kepada Raja Aksaf, dan kepada raja-raja di sebelah utara, yaitu di pergunungan, di Araba, di sebelah selatan Kineret, di dataran rendah, dan di dataran tinggi Dor di sebelah barat. Dia turut menghantar utusan kepada Bani Kanaan di timur dan di barat, kepada Bani Amore, Bani Het, Bani Feris, Bani Yebus di pergunungan, dan kepada Bani Hewi di kaki gunung Hermon, di tanah Mispa. Para raja tersebut maju bersama-sama seluruh bala tentera masing-masing, yaitu sejumlah besar orang yang ramainya seperti pasir di tepi laut, dengan banyak sekali kuda dan rata. Semua raja itu bersekutu, lalu datang berkemah bersama-sama dekat mata air Merom untuk berperang melawan orang Israel. Berfirmanlah Tuhan kepada Yosua, "Jangan takut menghadapi mereka. Esok pada waktu seperti ini, aku akan menyerahkan mereka semua kepada orang Israel dalam keadaan tewas. Potonglah urat keting kuda-kuda mereka, dan bakarlah habis segala rata mereka." Lalu Yosua beserta seluruh pasukan perang menyerbu mereka dengan tiba-tiba berdekatan mata air Merom dan menyerang mereka. Tuhan pun menyerahkan mereka ke dalam tangan orang Israel. Mereka dikalahkan dan dikejar sampai ke Sidon Besar, sampai ke Misrefot Maim, dan sampai ke lembah Mispa di sebelah timur. Mereka ditewaskan, tiada seorang pun daripada mereka dibiarkan hidup. Yosua memperlakukan mereka seperti yang difirmankan Tuhan kepadanya. Dipotongnya urat keting kuda-kuda mereka, dan membakar habis segala rata mereka. Ketika itu juga Yosua berpatah balik, lalu menawan Hazor dan menewaskan rajanya dengan pedang. Dahulunya Hazor mengetuai semua kerajaan itu. Setiap jiwa yang ada di dalamnya dibantai mereka dengan mata pedang. Mereka menumpas semua orang itu. Tidak ada sesuatu pun yang bernafas ditinggalkan hidup, dan Hazor dibakarnya habis. Yosua menawan semua kota milik raja-raja itu. Semua rajanya ditumpaskan dengan mata pedang, seperti yang diperintahkan Musa, hamba Tuhan itu. Tetapi kota-kota yang terletak di atas bukit tidak dibakar oleh orang Israel. Hanya Hazor sahaja yang dibakar oleh Yosua. Orang Israel menjarah semua barangan di kota-kota itu beserta ternakannya. Tetapi mereka memusnahkan semua manusia sama sekali dengan mata pedang. Tiada yang ditinggalkan hidup daripada semua yang bernafas. Seperti yang diperintahkan Tuhan kepada Musa, hambanya itu, demikianlah yang diperintahkan Musa kepada Yosua, dan demikian pula lah yang dilakukan Yosua. Tidak ada satu hal pun daripada segala sesuatu yang diperintahkan Tuhan kepada Musa yang diabaikannya. Demikianlah Yosua menawan seluruh negeri itu, pergunungan, seluruh tanah Negeb, seluruh tanah Goshen, dataran rendah, Araba, pergunungan Israel dengan dataran rendahnya, dari gunung Halak yang menanjak ke Seir
sampai ke Baal-Gad di lembah Lebanon, di kaki gunung Hermon. Dia menangkap semua rajanya, lalu membunuh mereka. Agak lama juga Yosua memerangi semua raja itu. Tidak ada satu kota pun yang mengadakan perjanjian damai dengan orang Israel selain Bani Hewi yang tinggal di Gibeon. Semua kota itu ditawan mereka dalam peperangan. Tuhan memang berkehendak mengeraskan hati semua orang itu agar mereka datang berperang melawan orang Israel. Dengan demikian mereka ditumpaskan tanpa mendapat belas kasihan dan dimusnahkan, seperti yang diperintahkan Tuhan kepada Musa. Pada waktu itu juga Yosua pergi memusnahkan orang Enak dari pergunungan, yaitu dari Hebron, dari Debir, dari Anab, dari seluruh pergunungan Yehuda, dan dari seluruh pergunungan Israel. Mereka dan kota-kota mereka ditumpaskan oleh Yosua. Tidak ada seorang Enak pun yang tertinggal di negeri orang Israel. Hanya di Gaza, Gad, dan Asdod masih ada yang tertinggal. Demikianlah Yosua menawan seluruh negeri itu, selaras dengan semua yang difirmankan Tuhan kepada Musa. Yosua memberikannya sebagai harta pusaka kepada orang Israel menurut pembahagian suku mereka. Lalu aman sentosalah negeri itu dan berhenti daripada berperang.